Assalamualaikum. Saya Nur Shahab. Ingin mengucapkan terima kasih kepada teman saya, rakan saya Ismail Hashim yang telah banyak menyokong kerjaya saya sebagai seorang penyanyi. Dia banyak mengumpulkan CD-CD saya, kaset, rekod dan gambar-gambar saya. Terima kasih kepada beliau kerana banyak bersusah payah dan memberi semangat dan dorongan kepada saya. Jadi teruskan usaha anda itu dan apa yang telah anda lakukan itu, apa yang telah anda lakukan itu memberi semangat kepada saya sebagai seorang penyanyi. Jadi sekali lagi terima kasih kepada Ismail. Assalamualaikum.